Sungai Buloh. Guys, kita ada satu case di mana kalau korang tengok video yang awal ataupun selepas ni, dia ada masalah blinking. So sekarang case dah selesai dan suction dah June. Case selesai. So sekiranya kalau korang ada masalah tentang exhaust system, display system, door access security ataupun nak repair board, boleh contact kami, okay? Link ada kat bawah ataupun ada kat atas. Jemput subscribe.